بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ربنا اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واهل أخدة من ألسنتنا <applause> يفقه أقوالنا Alhamdulillah, pertamanya syukur kepada Allah Subhanahu SWT kerana diberikan kesempatan pada hari ini, pagi ini untuk uh, uh, kita <coughs> sambung kelas kita uh, yang telah tunda pada malam tadi. Ya. So, maaf, malam tadi uh, sedikit tidak sihat uh, kerana sakit kepala. Insya uh, InsyaAllah pagi ini kita... Uh, apa nama tu uh, buat siaran uh, kelas walaupun mungkin tak ramai sebab mungkin ramai yang tunggu sebelah malam tapi tak ada masalah uh, nanti sahabat-sahabat yang yang tak join tu bolehlah dia uh, tengok rakaman lah ok uh, Assalamualaikum semua uh, siapa yang join pada pagi ni boleh bagi salam dekat bawah dekat komen uh, tulis dekat komen uh, Assalamualaikum Hmm. Siapa yang join hari ni? Assalamualaikum. Eh, kalau boleh komen dekat bawah tu. Uh, saya tengok ada lebih kurang ada uh, tujuh ataupun enam orang yang live pada pagi ni. Uh. Okay. Sekejap lah saya tengok dulu. Ok Puan Liza ada Assalamualaikum Waalaikumsalam okay. yeah. Waalaikumsalam Puan Acik Puan Salimah, Puan Jeng juga. Kak Roziah, ok Alhamdulillah Ok, ada lah tu yeah. Alhamdulillah ada Ustaz kalau tak ada uh, Pagi ni, uh, ustaz tak tak jadi live lah. Rupanya ada juga. Eh? Okay, Alhamdulillah. Okay, baik. InsyaAllah kita akan mula kelas kita. Uh, iaitu pada hari ini kita akan belajar uh, dua hukum tajwid. Iaitu uh, hukum yang pertama, idram Birunnah. runnah. Yang kedua, idram bila runnah. Uh, seperti mana yang Ustaz Ustaz ada, uh, uh, yang yang admin ada bagi dia punya tajuk tu. Itu tak, uh, hari ini dua tajuk iaitu idram bi dengan idram bila runnah. Okey. Um, kalau siapa yang ada buku boleh keluarkan buku tajwid ni, buku tajwid al-Badadi ataupun uh, ada handout yang yang apa ni admin group dah dah upload kan tu handout hand untuk kelas sesi yang kedua. Ha uh, handout kelas sesi yang kedua so boleh boleh download dekat dekat situlah. Ha. Uh, okay Okey. So kita akan buka tajuk uh, bacaan nun mati dan tanwin tapi tajuk idgham bi gunnah. Eh? Idgham bi gunnah. Okey. Baik. So insya Allah kita nak mulakan a uh, kita tajuk idgham bi urun Nah. Okey, idgham bi bi gunnah. Ah. Okey, idgham bi Baik, saya tengok dulu. Okey. Idgham bi Ah. Uh, uh, maksudnya apa? Ya, macam masudlah. Idgham. Idgham maksudnya me ma so ha, memasukkan bacaan. Memasukkan B dengan runa dengung. Ha, idram bil runa idram memasukkan B dengan runa dengung. Ha, baik. Ataupun uh, ada juga yang kalau kita dengar idram ma'al runnah. Idram ma'al runnah. Ma'al ni sama juga maksudnya dengan bi. Ma'al ni bersama. Bi dengan. Ha. Idram ma'al runnah pada juga. Ha. Okay. Ma'al runnah. Okay. Ma'al ni maksudnya bersama. Ha. Memasukkan bersama dengung. Ha. Sama je memasukkan dengan dengung tu. Sama je dia punya maksud je sama. Nah, memasukkan bersama. Oh, benar dengar. Okey. Baik, untuk lebih faham kepada uh, kita punya uh, apa nama tu tak hukum ni. Uh, suara okey ke? Uh, Saya punya suara, dengar tak? Okey tak? Uh, kalau okey, komen okey. Suara Ustaz okey ke clear ke tak? Ha kalau clear komen clear ataupun aa, aa, jelas. Okey clear tak suara Ustaz? Dengar tak? Ha kalau clear, kalau okey komen okey. Okey, okey baik Kak Anuliza kata okey. Uh, Cik Nasir, oh Cik Nasir pun ada Alhamdulillah Ok Cik Nasir work from home ke Ataupun uh, Apa nama tu Rehat hari ni di di rumah Okay Okay Kepan uh, Sarimah okay Kak Razia okay Ok Baik Haa uh, untuk faham dengan uh, berkenaan dengan hukum idram birunah ni, Ustaz suka buat soalan ni. Eh. <coughs> soalan pertama, apa itu idram birunah? Okay, apakah itu idram birunah? Ha, itu soalan dia. Baik. Apakah itu idram birunah? Ha. Jawapannya idram maksudnya me ma so kan okey. Apakah itu idram biruna? Soalan ya. Kita buat soalan supaya mudah faham nak nak faham hukum tajwid ni. Dia punya cara bacaan dia dan sebagainya. Apakah itu idram biruna? Idram maksudnya apa? Memasukkan. Ha tu dia punya dia punya jawapan Okey. Kemudian soalan kedua. Bila soalan pertama kata apa itu idram birunah, jawapannya memasukkan. Soalan kedua apa yang nak dimasukkan tu? Ha. Kan tadi kan? Soalan dia apa itu idram birunah? Idram maksudnya memasukkan. Ha. Birunah dengan dengung memasukkan idgham memasukkan bi dengan runah dengung memasukkan dengan dengung ha Baik, kita tengok kita main soal-soal jawab macam tu okay, yang kedua apa yang nak dimasukkan kita nak masukkan apa kita nak masukkan sebutan nun mati ha sebutan nun mati ataupun tanwin ha sebab nanti kan nun kan dia hukum nun mati dan tanwin. So bila nun mati dan tanwin bertemu dengan huruf idgham dimasukkan kan. Okey. Okey. Baik. Ah uh, kita tengok dulu dekat uh, buku ni kan. Idgham bacaan idgham birunah kan. Okey. Masa kita tengok rujuk yang bawah huraian dia tu. Okey. Ah uh, maksud idgham uh, birunah tu kita tengok eh. Huraian kat bawah tu apabila nun mati atau tanwin bertemu dengan salah satu huruf berikut iaitu huruf ya nun min dengan waw maka hukumnya ialah idgham bi runa. Ha, maksudnya apa? Nun mati dan tanwin bertemu dengan empat huruf dia ya waw mim dengan nun. Ha. Ya waw mim dengan nun. Okey. Nun mati ataupun tanwin bertemu dengan huruf ya, waw, mim, nun. Maksudnya dalam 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 uh, dalam Quran dalam kalimah tu ada nun mati selepas dia ada salah satu daripada huruf uh, empat tu ya, waw, mim dengan nun. Tak kira lah mana-mana salah satu so jadilah idgham bi runa. Oh, Okey. Baik. Sudah so, tengok eh? Kemudian Cara bacaan idram birunnah ialah dengan memasukkan. Ha. Memasukkan bunyi nun mati atau tanwin ke dalam huruf selepasnya berserta dengung. Ha, kan ke? Memasukkan dengan dengung. Memasukkan dengan berserta dengung. Okay. Cara bacaan idram birunnah ialah dengan memasukkan bunyi nun mati atau tanwin ke dalam huruf selepasnya berserta dengung. Ha. Okey. Baik. Ha, sebab berlaku je nun mati dan tanwin bertemu dengan huruf ya waw mim nun cara bacaan je memasukkan nun mati dan tanwin ke dalam huruf selepas je dengan dengung okey baik jadi kalau bagi pada soalan tu apa itu idgham birunah idgham maksudnya apa memasukkan birunah dengan dengung okey bagi soalan kedua apa yang nak dimasukkan nak masukkan apa memasukkan sebutan nun mati dan tanwin ke dalam huruf se selepas dia. Ha okey. Baik kita tengok eh. Ah. Uh, uh, apa nama tu? Dia punya cara nak bacaan dia. Ha cara bacaan dia Sekejap eh. Saya so, nak ambil uh, apa aper pemadam. soalan. Apakah itu idram birunah? Idram maksudnya mem memasukkan. Birunah dengan dengung. Kemudian soalan kedua, apa yang kita nak masukkan? Kita nak masukkan sebutan nun mati dan tanwin. Okey. Soalan ketiga. Bagaimana nak masukkan sebutan Nun mati dan tanwin tadi. Ha, ni. Okey. Kan soalan pertama ni kan. Apa itu idaram birunah? Idaram maksudnya memasukkan birunah dengan dengung. Soalan kedua. Apa yang kita nak masukkan? Sebutan nun ataupun tanwin. Soalan ketiga. Bagaimana nak masukkan sebutan nun mati dan tanwin? Okey. Yang ni. Uh, cara bacaan ni. Eh? Okey. Baik. Saya pada dulu. Okey, dal sebutan uh, cara baca idam bila ada tiga. Eh. Cara membaca. Okey, ada tiga. Cara membaca idam bila ada tiga. Bukan tiga, uh, tiga cara. Uh, tiga tiga step. Ha tiga step. Ha, Tiga step. Ha. Untuk bacaan idgham Birona Okey. Baik, yang pertama Okey, yang pertama kita kena hilangkan sebutan nun. Ha, nun mati. Itu yang pertama Yang kedua Bunyikan Huruf Selepasnya Dan yang ketiga Okey Panjangkan Sebab ada Dengung de Okey cuba salin Okay. Cuba salin ataupun tulis dekat nota kat komen bawah tu Tiga step Tiga cara membaca Ataupun tiga step membaca Idhram Biruna Pertama, hilangkan sebutan Nun Yang kedua, bunyikan huruf selepas dia Dan yang ketiga, panjangkan Sebab dia ada de dengung ha, Tiga cara, tiga step ha. Cuba tulis kat komen ha, Cuba ada nota sikit kat bawah tu Supaya yang lain-lain boleh refer balik boleh rujuk balik insyaAllah. Ha, boleh tulis kat komen. Tiga step membaca idram birunah. Yang pertama, hilangkan sebutan nun. Yang kedua, bunyikan huruf selepasnya. Yang ketiga, panjangkan. Sebab dia ada de dengung. Ha. ha cuba tulis kat komen. Okey. Okey, boleh. Nah, ha, tiga step bacaan idgham Birona. Yang pertama, hilangkan sebutan nun. Yang kedua, bunyikan huruf selepasnya dan yang ketiga, panjangkan sebab dia dengung. Ha. Boleh tulis kat komen situ. Tiga step. Ha. Dikira macam uh, kerja rumah jugalah sikit ni. Kerja di rumah eh. Hmm. Okay. Puan Naliza, hilangkan sebutan nun, bunyikan huruf selepasnya dan panjangkan sebab ada dengung. Ya, yeah, terbaik. Betul. Ha. Okey, yang lain-lain. Okey. Hilangkan sebutan nun, bunyikan huruf selepasnya, panjangkan sebab ada uh, dengung. Okey. Okey, ha, cuba tulis di komen Ustaz, sebelum Ustaz tunjuk dia punya contoh bacaan dia. Ha. Okey, Cik Nasir dah keluar dah. Hilangkan sebutan nun, bunyikan huruf selepasnya, panjangkan sebab ada dengung. Betul. Kak Rozia, cara membaca baca tiga step. Panjang, uh, hilangkan sebutan nun, bunyikan huruf selepasnya dan panjangkan sebab ada, -ada. dengung. Ya, terbaik. Okey, baik. Kita tengok contoh. Eh. Contoh. Liman. Ya yes, sure. bola. d Yasha Yasha a Okay Baik, cuba tengok eh Kita tengok uh, kalimah Contoh je d Yasha m a n i Okay cuba tengok tiga step ni Tiga step membaca idram d okey. Sekarang ni, ada nun mati bertemu dengan ya. Nun mati bertemu dengan ya. Macam mana nak baca? Okey, yang pertama, hilangkan sebutan nun. Okey, hilangkan sebutan nun. So, yang ni, kalimah ni bunyi dia asal je liman. Betul tak? Ha, bunyi asal je liman. Ha, liman sekali dengan nun je kan? Liman. Okey, dia asal bunyi dia. Yang pertama kita hilangkan sebutan nun. Liman kita buang jadi lima. Ha. Kita buang nun jadi lima. Asal dia liman. Asal dia liman. So kita buang nun jadi lima. Okay, lepas tu bunyikan huruf selepas je. Ha. Yang tadi dah buang nun dah. Lepas tu kita bunyikan huruf selepas je. Okay, sekali lagi soalnya. Eh. Asal dia ada nun. Liman. Asal dia Liman. So kita buang sebutan nun jadi lima. Lima. Lepas lima, bunyikan huruf selepasnya. Lima, huruf selepasnya huruf apa? Huruf ya. Bila huruf ya, bunyikan sikit ya tu. Limai. Limai. Mai. Mai. Begitu. Limai. Ha. Limai. Bunyikan huruf selepas dia. Huruf selepas ini adalah huruf Ya, ha, ini huruf ya. So, bergantung kepada huruf selepas je lah. Kalau huruf selepas dia ya, bunyikan ya. Kalau selepas je nun, bunyikan nun. Kalau selepas dia mim, bunyikan mim. Kalau selepas dia wa, bunyikan wa. Okay. Limai. Mai. Okay, lepas tu apa? Panjangkan. Sebab dia ada dengung. Birunah maksudnya dengan dengung. So, bila dengan dengung, so kita kena panjangkan sikit. Li, mai limai yasha limai yasha limai yasha ah ha, begitu panjang sikit limai yasha okey sekali lagi saya buat sekali lagi eh macam mana kita nak baca a uh, tiga step membaca idram biruna Okey. Sekarang ni ada nun mati bertemu dengan ya. Nun mati bertemu dengan ya. Okey, asal bunyi dia liman yasha. Liman yasha. Okey, sekarang ni yang pertama, hilangkan sebutan nun. Asal dia bunyi dia liman. Kita buang nun jadi li lima. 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 Okey. Lepas tu, step kedua, bunyikan huruf selepas dia. Iaitu huruf ya. Ia. Masukkan sikit huruf selepas tu. Li, mai. Li, mai. Li, mai. Begitu. Li, mai. Okey. Lepas tu, panjangkan. Panjangkan, dengung. Sebab birunah, birunah dengung. Jadi, kena panjangkan. Li, mai. Ya syaq. Limai yasha Okey Encik Gaddafi Encik Mahmat Gaddafi kata Dengung berapa harakat Ustaz? Dengung Dua harakat ha, Dua harakat Tambah sini ya Dengung Dua Harakat Okey Baik terima kasih Encik Gaddafi Dengung dua harakat Jadi panjangkan dua Harakat bukan dua rokaat. Ha, dua rokaat ni panjang. Ha, sembahyang dua rakaat. Dua harakat. Okey. Jadi bacaan dia lima yasha. Sekali lagi saya baca lima yasha. Ha gitu. Contoh dia eh. Okey. Saya buat contoh yang kedua. Okey, contoh lagi eh. Dekat buku hijau kita ada. Okey. ah, uh, Min. Ma. Lillah. Min. Ma. Ma. Lillah. Okey. Baik. Dekat sini ada nun mati bertemu dengan mim. Okey. Huruf dia kan ada empat kan? Ya. Yeah. Wow, mim dengan nun. Ha, tu huruf dia ada empat. Nun mati bertemu dengan mim. Okey. Baik, kita tengok step yang pertama. Hilangkan sebutan nun. Asal bunyi dia min. Min mali. Min mali. Tu asal dia. Min mali. Dia ada bunyi nun. Min mali. Ha, min malillah kan. Okey, yang pertama, hilangkan sebutan nun. Asal dia min sebuang jadi mi. Mi je, mi. Ah ha, mi baris bawah, mi. Lepas tu bunyikan huruf se selepas dia. Huruf selepas dia apa? Mim. Sebunyikan, masukkan pada mim. Mim mim ah ha, asal dia min. Jadi mim. Ah ha, asal dia min. Sebelum so, masuk jadi mim. Okey. Kemudian yang ketiga panjangkan sebab ada de dengung dua har, harakat. Mim malillah mim malillah mim malillah ah panjangkan sebab ada de dengung. Nah ha, okay, Okey. Boleh. Ha. mim malillah ha. okey ha, Dapat? ah ha, tiga step okey so buat contoh lagi ha, contoh lagi sahabat okey kita ambil huruf waw pula okey min Waroi i ha. Okey, contoh eh. Baik, cuba tengok. Nun mati bertemu dengan waw. Nun mati bertemu dengan waw. Ada suruh dia waw. Okey. Baik. Step pertama, hilangkan sebutan nun. Asal dia min warai. Min warai. Min. Asal dia min. So, kita hilangkan sebutan nun. Min jadi mi. Ha, mi. Mi. Mi berapa? Mi. Okey, lepas tu. Bunyikan huruf selepas je. Huruf selepas je. Huruf apa? Huruf waw. Jadi kena bunyikan. Masukkan pada huruf waw. Mew. Mew wa. Mew wa. Mew. Gitu. Mew. Masukkan. Bunyikan huruf selepas je. Masukkan huruf selepas je. Okey. Yang ketiga. Panjangkan. Berapa? Dua harakat. Miwara'i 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 ha. Okay boleh? Itu step dia Okay Contoh ha. lagi Ustaz buat hmm. Okay contohnya Min Min nadhir ha. Min Nadhir Okey, nun mati bertemu dengan nun juga. Okey, nun mati bertemu dengan okey, nun mati bertemu dengan nun. Okey. So asal okey, tengok. Step yang pertama hilangkan sebutan nun. Asal bunyinya min. Min sini. Min. Lepas tu kita buang nun jadi mi. Mi saja. Ha, kita buang nun jadi mi. Lepas tu, kita okay, hilangkan sebutan nun. Berarti yang kedua, bunyikan huruf selepas je. Huruf selepas dia apa? Nun. So bunyikan nun balik. Min. Min. Okey. Lepas tu yang ketiga pan. Panjang dua. Harakat. So panjangkan sikit. Min. Nadir. Min. Nadir. Min. Nadir. Ha, uh, begitu. Boleh? Ha, uh, faham ke? Ha, nah, kalau faham, cuba komen faham. Ha. Uh, Faham Ustaz ha. okay, So kalau faham Cuba komen faham dekat bawah ha, Alhamdulillah hmm, Boleh ha, Cuba komen faham Kalau ada soalan boleh tanya eh. Hmm, kalau ada soalan boleh tanya dekat komen. Ha. ha soalan berkenaan cara sebut ke dan sebagainya. Hmm. Okey. Tengok saya tengok yang lain macam mana okey ke tak? Hmm. Okey. <coughs> Faham? Okey, Encik Nasir faham? Encik Gaddafi faham? Alhamdulillah. Ha. Yang lain-lain macam mana? Faham ke? Hmm. Okay, yang tadi tu saya cerita adalah cara bacaan dia. Cara nak baca. Macam mana kita nak baca bila kita kita bertemu dengan bacaan kalimah ee idram eh so cara bacanya begitulah okey baik kita tengok contoh eh dalam dalam buku dalam buku ataupun dalam nota yang saya bagi handout ha boleh tengok ee contoh-contoh idram birunah kita tengok kat situ eh yang pertama limai yasha limai yasha nun mati bertemu dengan ya hmm contoh saja terjelah cara sebutan je liman yasha ha. okey sebelah dia yauma idzin nadhira yauma idzin nadhira okey yauma idzin idzin ha. Uh, zin tanwin bertemu dengan nun uh, so bunyi dia ha. Uh, nun jugaklah yauma idzin nadhira ha. Uh, panjang uh, dengungkan dua harakat Okey. Kemudian yang bawah tu mim malillah mim malillah. Ha, dia asalnya min. Min malillah. Senun kita buangkan lepas tu kita masukkan kepada mim mim. Lepas tu panjangkan dua harakat mim malillah. Okey. Seterusnya khairun wa abqa. Khairun wa abqa. Asal bunyi dia khairun wa abqa khairun wa abqa. So bila kita dah masukkan uh, khairun jadi khairu. Kita buang nun. Lepas tu kita masukkan pada waw. Khairu khairu. Lepas tu kita panjangkan. Khairu wa abqa. Khairu wa abqa. Ha gitu. Okey, tu contoh je lah. Okey, kita tengok kat bawah tu, uh, bacaan eh. contoh ayat. Uh, Ida Rambi Okey, saya baca kan. Eh? Yang pertama. Faya ghafiru limai yasha'u wa yu'adzibu mai yasha'u. Faya ghafiru limai yasha'u wa yu'adzibu man yasha'u. Jadi bacaan dia. Pada limai yasha dengan Mai ya nah ha, gitu. Okey. So dia punya contoh idgham bi gunah dia limai ya dengan mai ya Dekat dua tempat ni mesti dengungkan, panjangkan. Okey. Sekali lagi saya baca eh. Fa yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Ha, begitu. Okey ayat yang ke, ayat yang bawah dia. Saya so, baca dulu. Wujuhun yawma idzin <Sing> nadhira. Okey sekali lagi saya so, baca. Wujuhun yawma idzin <Sing> nadhira. Ha begitu. Okey, Contoh idgham bi wujuhun yauma idin. Wujuhun wujuhun tanwin bertemu dengan ya. Sebunyi so dia wujuhun yauma idin. Hui yauma idin macam tu. Kemudian yang kedua yauma idin nadira. Ha dia ada dua situ. Satu tanwin bertemu dengan ya, satu tanwin bertemu dengan nun. Ha wujuhun yauma idin nadira. Okey. Sekali lagi saya baca.

وآتوهم من مال الله الذي آتاكم Okey, contoh idgham bi gunnah dekat mimma lillah. Mimma lillah eh? Asal dia min. Min ma lillah. So, bila dah masuk nun mimma lillah. Okey, ayat keempat.

khayrun wa abqa khayrun wa abqa nah ha, begitu wal akhiratu wal akhiratu khayrun wa abqa panjang sikit sebab kita ada dengung panjang dua harakat okey boleh okey tu contoh baik ada soalan uh, Cik Gaddafi ustaz apa beza idgham bi ghunnah dengan idgham maal al ghunnah ha okey ustaz dah sebut tadi Idram birunah ma'runah ni sama. Sama. Dia punya istilah dia dia punya berbeza. Idram bi tengah tengok sini nampak kan? Idram birunah maksudnya idram bi bi dengan runah dengung. Idram yang dengan dengung. Idram ma'al idram Ma'al ni bersama. Ma'al ni maksudnya bersama, runah dengung. Idram yang bersama dengan dengung. Idram birunah, idram yang dengan dengung. So sama, dua-dua ni sama. Idram birunah dengan idram ma'alrunah adalah hukum yang sama. Hmm. Tak ada beza lah. Eh? Cuma beza dari sudut dia punya istilah digunakan je. Ha, eh? Sama je lah. Ha, tak ada masalah. Okey. Boleh eh? Okey. Baik. Faham eh? Kalau faham kita nak pergi kepada idram bilarunah pula. Okey, faham alhamdulillah. Idgham bila runa Okey, idgham bila runa. Okey. Idgham maksudnya ha me memasuk so, kan bila ha, tanpa runa dengung ha, Idara memasukkan bila tanpa tanpa ah ha, gitu bila la la mana tak ada La, idram yang la tak ada dengung. Bila runah, idram yang tidak ada dengung. Ha. Idram bi runnah, idram yang ada dengung. Idram bila runnah, idram, idram yang tidak ada dengung. Ha, beza dia ada dengung dengan tak ada dengung je. Ha, okay, eh? okay. Baik, cuba kalau kita rujuk uh, buku. Saya nak baca dia punya yang bawah dia ni. Dia punya uh, huraian dia. Eh? Okay. Apabila uh, nun mati atau tanwin bertemu dengan huruf lam dan ra. Apabila nun mati dan tanwin bertemu dengan salah satu huruf berikut iaitu lam dan ra. Maka hukumnya ialah idgham bila ghunnah. Nah, apabila nun mati atau tanwin okay, bertemu dengan huruf lam serta ra okey dan mati atau tanwin bertemu dengan huruf lam ataupun ra ha dua huruf lam dengan ra maka jadilah idgham bila runah. kalau idgham birunnah ya waw mim nun kalau idgham bila runah, lam dengan ra Okey, cara bacaannya ialah dengan memasukkan bunyi nun mati atau tanwin ke dalam huruf selepasnya tanpa dengung. Memasukkan bunyi nun mati atau tanwin ke dalam huruf selepasnya tanpa dengung. Okey. So, sama juga. Dia ada uh, tiga step bacaan bila bilarunah. Okey. Yang pertama, hilangkan sebutan nun mati. Yang kedua, bunyikan huruf se selepasnya. Okey, dan yang ketiga, Okay, kalau idram birunah, kita panjangkan sebab ada dengung. Jadi kalau idram bila runah, dia tak ada dengung, kita tidak panjang. Tak panjang. Kenapa tak panjang? Sebab tak ada dengung. Hmm. Beza dia dekat sini. Ha. Hmm. Dia punya step dia, di step dia, dia berkurang sama. Tapi beza dia dekat sini. Beza dia adalah pada uh, panjang ataupun tak panjang. Hmm. Kalau idram birunah dia panjang. Mai yasha yasha dia panjang. Sebab dia ada dengung. Tapi ni bila runah dia tak ada dengung. Bila dia tak ada dengung, dia uh, dia tak boleh panjang. Ha, uh, dia pendek. Nanti saya akan saya akan saya akan bagi tahu cara bacaannya. Okay, Ketiga tiga step. Yang pertama, hilangkan sebutan nun. Yang kedua, bunyikan huruf selepas dia. Dan yang ketiga, tidak panjang. Ha, cuba komen kat bawah tu. Ha, komenkan sikit. Ha, tiga step bacaan idram bila runnah. Ha. Ha, tiga step bacaan idram bila runnah. Ha, cuba tulis kat bawah tu. Yang pertama, hilangkan sebutan nun. Yang kedua, bunyikan huruf selepas dia dan yang ketiga tidak pan tidak panjang. Hmm. Boleh. Okey, cuba komen sikit. Ha, nah, tengok. <coughs> Okey. Ha, okey. Cek Gaddafi, tiga step bacaan dengan Melarona, hilangkan sebutan nun yang kedua, bunyikan huruf selepas je, yang ketiga tidak panjang. Ha. Tidak panjang sebab apa? Sebab tidak ada dengung. Ha, tu boleh tambah sikitlah kat situ tidak panjang sebab tak ada dengung. Ha eh? Yang uh, Birona panjang sebab ada dengung. Ha. Hmm. Encik Nasir, hilangkan sebutan nun, buang huruf selepasnya. Eh. Bunyi huruf selepasnya Encik Nasir, bukan buang. Bunyikan huruf selepasnya. Yang ketiga tidak panjang sebab tidak ada dengung. Okay. yang ketiga betul lah. Yang kedua tu bunyikan huruf selepasnya. Ha. Okay. Okay, kita, kita tengok contoh eh. Hmm, contoh dia. Contoh dia. Ha, contoh dia. Yubayyin. Yuba yu bayin lana ha. baik baik yu bayin lana nun mati bertemu dengan lam huruf je lam dengan ra sahaja ni huruf dia ha okey nun mati bertemu dengan lam nun mati bertemu dengan lam Okey, macam mana cara bacaan dia? Kita tengok, ya. Yeah? Tiga step. Yang pertama, hilangkan sebutan nun. Hilangkan sebutan nun. Okey, asal dia yubayyin. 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 Bunyi nun kan? Yubayyin. Okey, yang pertama hilangkan sebutan nun, buang nun. Ha. Hmm yubayyin jadi yubayi yubayi hilang nun okey kemudian yang kedua bunyikan huruf selepas dia ataupun masukkan huruf selepas dia huruf selepas dia huruf lam so asal yubayi jadi yubayil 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 ah bunyi lam yubayil bunyikan huruf selepas dia kan Asal yubayi Yubayi dah hilang dun kan Lepas tu masukkan Bunyi kahurung selepas je Lamb Yubayil ha, Okay Yubayil Lepas tu yang ketiga Tidak panjang Maknanya tidak ada dengung Maksudnya apa Tak boleh dengung Jadi bunyi dia Yubayilana Yubayilana hmm. Okay so bunyi dia macam mana yubayyilana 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 ha, tak boleh panjang jangan baca panjang yubayyilana ah ha, tu salah ha, salah sebab dia tidak panjang sebab tak ada dengung kalau kita baca yubayyilana itu kita dah dengung kan dia ha, itu idgham birunnah ini idaran bila bilarunah. bilarunah lah Tak ada dengung Tanpa dengung So tak boleh panjang So kena baca terus je Yubayillana Yubayillana Begitu Okay faham ke? Kita tengok contoh seterusnya Okay Contoh seterusnya Mirabihim Okey. Min mir rabbihim. Okey, nun mati bertemu dengan huruf ra. Ha. Nun mati bertemu dengan huruf ra. Okey, macam mana bacaan Yang pertama hilangkan sebutan nun. Hilangkan sebutan nun. Asal dia bunyinya min. Ha, min. Min rabbihim. Min rabbihim nun. So kita buang nun. Min jadi mi. Min jadi mi. Okey, kita hilangkan sebutan nun. Yang kedua, bunyikan huruf se selepas dia. Huruf selepas dia huruf ra. So, bunyikan, masukkan sikit huruf selepas dia. Mir. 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 Ha, begitu. Mir. Rab. Mir. Okey. Kemudian, tak panjang. So, tidak boleh. Dengung. Tidak boleh panjang lah. So, bunyi dia. Mir. Rab. Bihim mir rabbihim mir rabbihim ha, macam tu je jangan baca mir rabbihim mir rabbi ha, tu salah ha, itu dah dengung dah ha, tapi dia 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 jenis punya bacaan dia, dia, dia bila gunah la tidak panjang tidak ada dengung mir rabbihim mir rabbihim ha, begitu kalau kita baca panjang kita baca bi bi kat situ eh

min ladun ka. Okey. Nun mati bertemu dengan lam. Nun mati bertemu dengan lam. Ha, Okey. step yang pertama kita hilangkan sebutan nun. Hilangkan sebutan nun eh. So min asal dia min jadi mi. Ha, mi. Mi. Okey, lepas tu bunyikan huruf selepas dia huruf apa huruf lam? Mil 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 gitu. Ha bunyikan harus lepas je. Lepas tu tidak pan tidak panjang. Bila tak panjang jangan baca dengung kat situ. Dengung sebab tak panjang. Ha, apa nama? Tidak panjang maknanya tak ada dengung. So tak boleh panjangkan. Miladul miladun karahmah. ladu jangan baca mil la ha, salah. Miladun karahmah. Ha begitu. Terus je. Ha sebab je bila run runna okey okey boleh faham ke ha uh. okey faham eh nah, kalau faham cuba komen faham ha uh. faham uh, jelas clear hmm Hmm. Okay, faham Cik Nasir, Alhamdulillah. Hmm. Ya, lain, lain. Okay, boleh ke? Faham ke? Okay, Cik Gaddafi faham. Alhamdulillah. Puan Liza faham alhamdulillah. Okey. Okey. Kalau faham kita tengok uh, contoh ayat dia lah. saya baca ada sikit situ eh dekat buku kita tu. Okey. Okey, contoh ayat contoh kalimah yang pertama tu yubayillana dan mati bertemu dengan lam yubayillana. Ha yang nun yang tanwin bertemu dengan ra tawabar rahima tawabar rahima bar rahima ha, tu contoh jangan baca bar rahimah salah sebab dia bila guna. so kena uh, laju je ha, tak boleh pan, panjang contoh ayat lana. rabbaka yubayyin lana

Ibrahim ma bunyi macam sedap tapi sebenarnya sah salah sebab tu ustaz selalu sebut dalam kaedah uh, al-Quran ni dalam kaedah bacaan tajwid ni kita baca sedap tidak semestinya bacaan kita betul ha tu kaedah dia di kaedah tu macam ni ustaz selalu pesan kepada kelas kelas sah. baca sedap tidak sepertinya bet tidak semestinya betul tetapi kalau bacaan dia tu betul bertajwid insya-Allah mesti sedap. Ha. Okey sekali lagi saya ulang, eh. Bacaan sedap tidak semestinya betul. Tetapi bacaan yang betul mesti sedap. Ha. Contoh tadi lah kan. Dia baca tawabar Rahimah Ustaz sedap ni bacaan dia. Bunyi dia punya dengung dia. Salah, tak betul. Sebab bila runah mana boleh dengung. Walaupun sedap, tetapi tak betul. Ha, hmm. jadi sebenarnya dalam bacaan Quran ni, dia pentingkan adalah bacaan yang betul walaupun tak sedap. Ha, hmm. sebab hmm. saya pernah salah selalu share. Banyak je kori-kori uh, uh, imam-imam syekh yang besar-besar, dia baca tak sedap. Tetapi bacaannya tu diiktiraf di seluruh dunia sebagai bacaan yang tepat. Ha, hmm. eh, bacaan yang tepat. Contohnya, contoh saya sebut, eh, nanti boleh boleh google. Syekh Khalil Khusairi. Syekh Khalil Khusairi. Khalil Khusairi ini imam. Imam yang dia di di diiktiraf bacaan sebutan makhraj dia tepat. Tetapi kalau dengar dia punya bacaan ya, dia punya bacaan Al-Quran tak ada lagu sangat. Nah, bacaan dia إِنَّ الَّذِينَ كَفَرُوا سَوَاءٌ عَلَيْهِ Macam tu je, data je ha, Bacaan dia Yang kita dengar pun mengantuk ha. Tetapi Syekh Khalil Khosairi ni adalah Salah satu imam bacaan Al-Quran yang uh, Diiktiraf oleh imam-imam lain sebagai Imam yang mempunyai bacaan yang paling paling terbaik Makhraj sebutannya ha, Walaupun bacaan tak sedap Ha. Okay. Kalau kita baca sedap tapi salah, tak ada guna. Uh. Ha. Macam tadilah. Qalu da'u lana rabbaka yubayyil lana. Dia dengar bila runah tapi dia dengung kan. Memang sedap Ustaz. Sedap lah dengar dia punya bacaan dia. Oh, terbaik lah. Taranu ni power. Tapi salah. Ha. Uh. Salah. Ha. Uh. Sebab tu kaedah dia, ingat balik, kaedah dia, baca sedap, tidak semestinya betul. Tetapi orang yang baca betul, mesti sedap, walaupun dia baca tak berapa sedap. Ha, tu kaedah dia. Ha, boleh tulis kat situ, kat komen tu. Baca baca betul, eh baca sedap tak semestinya betul. Tetapi baca yang betul, mesti bacaan tu sedap. Walaupun dia baca tidak sedap, tak ada taranum sangat. Ha, tu dia punya kaedah. Kena ingat sampai mati ni. Ini kaedah dalam bacaan Quran. Ya. Tanyalah mana-mana guru, tanyalah mana-mana apa ni imam, memang dia akan kata begitu. Ha, eh? Hmm. So jadi yang pentingnya adalah bacaan tu betul, bukan bacaan tu se sedap. Sebab tu kita aa, aa, apa nama tu kita aa, orang Malaysia ni lah, khususnya orang orang Melayu lah, orang Malaysia ni hmm. dia dia suka dia suka fokus kepada sedap. sedap je punya. Dia punya dia punya bacaan tu. Oh, sedapnya kan. Ha. Sebab tu ialah itu sebab tak dinafikan lah sebab manusia kan dia akan cenderung kepada perkara-perkara yang yang sedap, yang seronok kan. Contoh kalau contohnya lah kalau kita pun kalau contoh kalau semayan terawih kan, ha, kalau semayan terawih dekat masjid dekat apa kan, so kita akan cuba cari masjid-masjid yang imamnya tu sedap. kan? Bacaannya sedap. Ha itu betul bagus tetapi ha, dari sudut ha, kita faham bacaan tu dari sudut kita belajar ni ataupun kita kaedah dalam bacaan Quran tu dia tidak pentingkan sedap tapi dia pentingkan betul ha kalau betul tapi tak sedap pun itu yang terbaik kalau ada imam yang baca betul terba, ha, tepat dia punya makhraj tapi tak sedap dengan ada imam yang sedap bacanya tapi bacanya tak betul Aa, yang lebih penting adalah aa, imam yang baca tak sedap tapi betul. Betul tapi tak sedap. Ha. So, aa, ikut imam tu. Jangan ikut imam yang baca je baca je baca je sedap tapi tak betul. Ha. Ustaz pernah Ni Ustaz boleh share contohlah. Aa, ada pernah Ustaz pergi uh, semayang lah satu se tempat ni tak cerita lah kat mana kan. Dia baca je sedap. Sedap dia baca cun. Fatihah dia baca macam ni. Ya. Ini betul eh. Ini real. Real story. <tuh> dia baca. <tuh> Alhamdulillah. baca macam tu. Memang dengar, ui sedap dia baca. Tapi, salah. Dia dengung habis semua. Alhamdu... Mana-mana boleh dengung. Alhamdu mim mati bertemengandal izhar. Izhar syafawi. Dia buat syafawi kena jelas. Tak boleh dengung. Dia pergi dengung. Alhamdu lillah. Macam tu. Eh. Dia baca, dengar sedap. Kalau orang yang tak tahu, dia kata, ui sedap ni bacaannya. Ni memang ramai dekat tempat tu kata bacaannya sedap. Tetapi bila bila ustaz pergi saya dengar, oh salah ni bacaan dia. Tak tepat. Uh, tak betul lah kaedah je gitu kan. Uh, bacaan gitu. Imam pula tu. Uh, eh? So jadi, uh, kita kena letak kalau sekiranya kita belajar Quran ni, kita belajar Quran. Uh, uh, apa nama sahabat, sahabat ustaz ni, yang anak uh, murid ustaz yang belajar Quran ni. Kena letakkan bahawa kita punya cara kita menilai bacaan Al-Quran tu dengan bacaan dia betul, bukannya sedap. Ha. Hmm. Kalau kita menilai dengan bacaan sedap dulu, kita jadi orang biasa lah. Kita tak, ibarat kita tak belajar Al-Quran lah. Ha. So, kita belajar, kita masuk kelas ni. Kenapa? Supaya bacaan kita tu betul. Kan, kita penat-penat pergi kelas Al-Quran ni, pergi mengaji setiap minggu semua ni, masuk kelas ni. Sebab kita nak betulkan bacaan Quran kita. Bukan kita nak sedapkan bacaan Quran kita. Ha. Nak ber betulkan. Bagi bacaan Quran kita betul. Ha. Nabi sendiri sebut, Allah sebut dalam Quran, وَرَتِّلِ الْقُرْآنَ تَرْتِيلَ ha. Dan bacalah Quran dengan tartil. Tartil tu maknanya betul. Tartil dengan tertib, dengan disiplin dia, dengan dia punya peraturan dia, dengan dia punya cara dia dengan dia punya prinsip dia. dengan betul bukan dengan sedap. Ya. Ah waratilil qur'ana tartila dan bacalah al-Quran dengan tartil, dengan tertib, dengan disiplin. Sebab tu kita kena ubahlah cara kita memandang bacaan Quran tu bukan sebab sedap tetapi sebab ber betul. Hmm. Okay. Boleh eh? Boleh faham eh? Okay okay. Uh, ada soalan ke? Okey. Kalau tak ada soalan, last ni Ustaz nak buat perbezaan idram birunah dengan idram bila runah eh. Okey. Idram bi runah dengan idram bila runah. Baik, apa perbezaan dia? Eh? Okey. Masuk ke okay, biru nama memasukkan dengan dengung. Jadi kami lawanlah memasukkan tanpa dengung. Okay. Okay. Uh, huruf dia idgham bi nun ya waw dengan mim. Ya ni huruf dia lam dengan ra. Okay. Apa lagi? Okey. Uh, yang ni panjang. 2 H harakat. Okey, panjang. 2 H harakat yang ni tidak pan panjang ok ha, ah, ni aa, perbezaan uh, idram dia dengan idram bila runah apa beza dia perbezaan dia ok Idram birunah dengan idram bilarunah. Perbezaan dia apa? Yang pertama, idram birunah memasukkan dengan dengung. Memasuk idram memasukkan bi dengan runah dengung. Idram bilarunah, idram memasukkan bila la tanpa runah dengung. Ha tu dia punya maksud dia. Birunah memasukkan dengan dengung, Bilarunah memasukkan tanpa dengung. Okey, huruf dia idram birunah ya nun ya mim dengan waw dengan mim. Ha, nun, ya, waw, mim. Kalau idram bila gunah, lam dengan ra. Okey, apa beza lagi? Idram bila gunah, bacaannya kena panjang. Ha, contohnya, Mai <tongan> asya panjang. Ha, panjang bacaan dia. Mai asya, mai asya sini. Ha? Ha, panjang. Bila gunah, tak panjang. Contohnya, mir rab hmm. Sini. mir rab Mir-Rab-Bi-Him. Ia ni, Man-Yashak. man Ia ni, mir rab yani, yasha, yasha. Yani, mir, mir man mirabbihim boleh ha so beza dia yang ni panjang yang ni tak tak panjang ha kat sini eh ya. ha, nah itulah perbezaan nah okey perbezaan bacaan idram dengan birona dengan idgham bila gunnah okey baik ada soalan Nah. Kalau ada soalan boleh tanya, kalau tak ada ah uh, usaha rasa itu sajalah kot untuk kelas kita pada pagi ini insya-Allah. Hmm, ada soalan? Ada soalan boleh tanya di komen. Eh? Okey, Encik, Encik Garafi tanya, sebutan huruf R yang betul berapa banyak getaran R tu Ustaz? <laughs> uh, sebenarnya, uh, contoh kalau bacaan di Jismil tak ada getar banyak kan, kan? Mir, tak ada. Sikit je. Mir, mir, mir rabbihim. Mir rabbihim. Uh, contohnya, uh, wal asr, asr. Uh. abtar, abtar. Uh, ar contoh kalau alif, ro mati kan. Kalau ro yang mati tu, kita tak boleh getar banyak. Ar, ar, hmm, tak boleh. Wa ma ar salnaka, wa ma ar salnaka, ar rahmanir rahim, ar rahmanir rahim. Tak, tak boleh getar banyak sangat. Jangan ar rahmanir, itu ha, tu salah. Itu nama dia Kalau dalam bahasa Bahasa Inggeris exaggerate, Terlebih-lebih Melebih-lebih Dan dalam bacaan Quran pun Apa nama tu Tadi yang saya sebut Allah sebut Bacaan tartil Kena ada disiplin dia Cara dia tu Tak boleh terlebih-lebih Kena sederhana Mirabihim Dengan Mirab Salah Aur Aur Gitu Itu terlebih sangat Tak boleh Dia Biasa je kalau uh, nak tengok contoh je, uh, Rafi boleh balik ambil kertas, satu kertas, pergi dekat uh, kipas, kipas, uh, kipas yang, kipas apa, kipas, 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 bukan kipas shilling, kipas yang tegak tu, letak kertas tu, buka kipas nanti dia akan bergetar, ter, ter, gitu kan, ter. ataupun kita tiup, uh, tiup kertas ni dia akan bergetar, Ha, getaran sikit tu dia yang ibarat kita sebut uruf ra. Mir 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 ni kan, dia tak ada tu je. Mir ha, sikit je. Ha lidah kita tu getar sikit dia. Ha dia tak perlu Panjang lah kalau panjang tu lebih-lebih eh. Percaya kata kalau orang yang baca dengung kat sini dia akan panjang. Mir mir ha, jadi salah lah bacaan dia. Sebenarnya kat situ tak ada dengung. Mir rabbihim mir rabbihim begitu je. eh boleh eh? So getaran tu hanya sikit saja eh. Tak perlu banyaklah. Ah uh, okay. Encik Ahmad Fidaus esok buat pagi ke malam ustaz kelas? Okey, sebenarnya kelas kita semua malam. Ha uh, Encik Fidaus eh, sebenarnya kita semua malam. Uh, cuma malam tadi je sepatutnya kelas tajuk kita malam tadi, cuma ustaz tak apa-apa sihat, ada uh, sakit kepala sikit. Jadi ustaz pindahkan kepada pagi ni lah. Uh, sebenarnya kelas je uh, malam. Jadi kelas kita semua malam. Ha, uh, eh? So, jadi untuk next-next kelas, uh, semua kelas kita pada waktu malam. Hmm, eh? Nanti boleh istirahat Jangan risau kalau dalam grup tu dia akan ada reminder dia. Nanti kena, kena tengok dalam grup lah. Ha, uh, InsyaAllah. Okay. Uh, itu saja untuk kelas pada pagi ini insyaAllah. Uh, terima kasih kepada semua yang ikut kelas pagi ini insyaAllah. Yang tak ikut kelas pagi ini boleh tengok rakaman ni. Aa, pada bila-bila masa dalam grup aa, nanti admin akan share kan apa nama tu rakaman kelas kita insyaallah okey baik wallahu alam insyaallah kita jumpa pada minggu depan auz billahi rajim bismillahirrahmanirrahim Allah marhamna bil qur'an waja'anhu lana imama wa nurawhu da wa rahma Allah madzakkinna minhu ma nasina wa 'allimna minhu ma jahilna wa razuqna tilawatahu ana layli wa atrafan nahar waja'anhu lana ya rabbal alamin اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وشرفنا بِشَرَفَةِ القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن. ربنا اللهم اللهم عافنا في بلدنا، اللهم عافنا في سمعنا، اللهم عافنا في بصرنا. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الآخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين والله تعالى أعلم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته والله أعلم.